So what up everyone? Good morning, and like the previous one, we are back again with another video that focusing on the other important topic, which is the sports and economy. So we are now on the chapter 4. So let's check it out. So the first one is a definitions of economy. So economy is a process of produce goods, services and product involves sold and bought that include money and financial management. So ekonomi adalah proses untuk menghasilkan produce good. So menghasilkan barang, perkhidmatan dan juga produk melibatkan penjualan dan pembelian yang merangkumi pengurusan keuangan. So number 2 is a commercialization. So commercializations in sports is the aspect of the sports enterprise that involve the sales, display, promotions and use of sport product to produce income. So maksudnya kat sini commercial dalam sukan ni adalah aspek perusahaan sukan yang melibatkan involve the sale, penjualan, pameran, promosi dan juga penggunaan produk sukan. Fokus utamanya adalah untuk menghasilkan income, to generate income, right? Right, so 4.1 emergence and growth of commercial sports. Right, so there are 5 things in emergence on and growth of commercial in sports. So emergence and growth, what is that? Kemunculan dan juga pertumbuhan komersial dalam sukan lah. Okay, so ada 5 kat sini. The first one is a market economy. Second one is large densely populated cities. Third, people who have money, time, transportations and media access. Fourth, large amount of capital. 5, the culture emphasizing consumptions and material status symbol. So we're going to go through one by one after this. So keep focus. So the first one is a market economy. They are most prevalent in market economies where material rewards are highly valued by athlete, team owners, event sponsors and spectators. So for the market values untuk market economy, pasaran ekonomi ni, mereka paling banyak menghargai ganjaran dari bentuk material, kebendaan lah, lebih dihargai oleh atlet, pemilik pasukan, team owner, pemilik pasukan, penaja acara, ataupun penaja event lah, sponsor, event sponsor dan juga penonton. Lebih menghargai kebendaan lah, kita tengok ganjaran dari segi wang ringgit ke duit, rumah, so tu lebih dipandang dan di-appreciated. And number 2 is a large densely populated cities, right? So bandar yang besar dan padat dengan penduduk. So they usually exist in societies that have large densely populated cities with high potential of spectators. So mereka ni biasanya wujud dalam masyarakat yang mempunyai bandar-bandar besar yang padat dengan penonton yang berpotensi tinggi, right? So the city maintain in rural and revenues to support big event as a huge sport spectators. So daripada sokongan daripada penyokong yang ramai, itulah yang memberi sumbangan ataupun pendapatan kepada bandar-bandar, dan juga di kawasan luar bandar, right? For example, like kita jadi home, tuan rumah kepada sukan C. So secara tak langsung ekonomi kat situ akan naik lah, So atlet daripada luar negara akan datang dan berbelanja di kawasan tersebut, right? So the third one is people who have time, money, transportations and media access. So orang-orang yang mempunyai masa yang banyak, pengangkutan, wang pengangkutan dan juga akses kepada media ni diperlukanlah, untuk apa? To accommodate the people who have time and willing to come to the stadium. And then easy access for transportations and high communication technology must exist for the big event to make money. So aspek-aspek ni perlu disediakan lah, untuk menghasilkan wang. Contohnya kemudahan untuk pengangkutan,
untuk pergi ke stadium, dan juga untuk menampung orang-orang yang banyak masa ni untuk pergi ke stadium ataupun event-event sukan, dan juga komunikasi mestilah tinggi. Okay? Teknologi komunikasi untuk dapatkan info-info semasa tentang acara-acara yang dipertandingkan. Okay, semua tu diperlukan bagi memudahkan spectators lah untuk pergi ke venue-venue sukan. So secara tak langsung itu akan dapat menghasilkan wang lah. Kalau ini semua tak dapat disediakan dengan baik, so itu akan jadi kekangan kepada mereka lah. Okay. So number 4 is a large amount of capital. So mempunyai modal yang berjumlah besar lah. Okay. A commercial sport require large amount of capital, either money or credit, to build and maintain stadium and arenas in which event can be played and watched. So kat sini, komersial dan sukan ni memerlukan jumlah modal yang besar lah, dari segi wang ataupun kredit, cash ataupun secara hutang, tak kisah, untuk membina dan menyelenggara stadium ataupun arena ataupun venue-venue sukan yang mana acara itu dipertandingkan, dapat dipertandingkan, dimainkan serta ditonton dengan selamat dan mudah lah. Okay. And last but not least, number 5 is a culture emphasizing consumptions and material status symbol. So dia menjadi culture lah, menjadi budaya. Okay. Budaya menekankan penggunaan status. Okay. Simbol status ni. Right. So commercial sports flourish in culture where lifestyle emphasize consumptions and material status symbol. So this enable everything associated with the sports to be marketed and sold. For example, like athlete, including their names, autograph and image, merchandise, team names and logos. So maksudnya kat sini, dia dah jadi budaya. Okay? So athlete ni dia boleh pasarkan, bila dia dah berjaya, dia boleh pasarkan semua produk lah yang berkaitan dengan dia. Contohnya nama dia, tanda tangan dia, gambar-gambar dia. Okay? Even contoh, for example like MU ataupun Liverpool sendiri. So bila dia dah popular, dia dah mengungguli satu-satu sukan, so baju dia pun dah dibrandkan dan juga boleh dipasarkan. Even logo dia pun boleh dijualkan di mana-mana. Contoh jadi wallet, jadi kasut, jadi windbreaker, okay, jadi hoodie, jadi baju dan sebagainya lah. Okay. So now let's take a look why sports become so popular in society today. Okay. So macam mana, mengapa sukan ni menjadi sangat popular dalam masyarakat hari ini? Why? So there are 4 things yang membuatkan sukan menjadi sangat popular dalam masyarakat hari ini. The first one is the quest for excitement. Pencarian kegembiraan. Okay. For excitement. Okay. Macam terhibur lah bila kita tengok. Right. Second one is emphasize on success ideology. Penekanan kepada ideologi kejayaan. Widespread organized. Competitive youth sports. So sukan belia yang sangat teratur dan juga berdaya saing. And lastly is widespread of media coverage. So liputan media yang sangat meluas lah. Okay. Ni adalah faktor-faktor yang membuatkan sukan ni sangat popular dalam masyarakat hari ini lah. Okay. Sangat dikenali. Sangat diminati lah. Okay. So now let's move to 4.2. which is the commercializations and change in sports. Right. So adalah commercialize lah. Okay. Commercial dan juga perubahan dalam sukan. So perubahan mungkin berlaku pada change may occur in the, ada 3 aspek lah kat sini yang akan daripada commercial tadi, commercial dan juga perubahan dalam sukan ni mungkin boleh efek kepada, ada 3 benda. Yang the first one is a structure and goal of sports. Struktur dan matlamat sukan tu sendiri mungkin berubah ataupun terefek lah dengan bukan terefek lah, akan dapat impact lah daripada komersial tadi dan juga perubahan dalam sukan. And then second one is the orientations of athlete, coaches and sponsors. So orientasi atlet, jurulatih dan juga penaja-penaja sukan. Right?
Lastly is organizations that sponsor and control sport. So organisasi yang menaja dan mengawal sukan juga akan terimpact. Okay, mendapat kesan lah daripada commercializations and change in sports. Right? So kita akan tengok one by one. So the first one is change in structure and goal. Right? So perubahan dalam struktur dan juga matlamat. So rules changes are made to make action more exciting, understandable and profitable by. Okay, so perubahan peraturan ini dibuat untuk membuat tindakan, menjadikan tindakan-tindakan ataupun gerak-geri dalam sukan tu lebih menarik, lebih difahami dan juga menguntungkan dengan speeding up action, mempercepatkan aksi-aksi ataupun tindakan lah. Okay. And then increasing score and scoring chances. So meningkatkan skor dan juga peluang untuk menjaringkan skor ataupun mendapatkan mata dalam any sport lah. Okay? Dalam sukan-sukan tertentu lah untuk membuatkan dia lebih menarik, lebih mencakap apa lebih excited lah orang tengok. Bila tengok ada persaingan, okay, skor dia senang nak dapat, so dia akan berlawan kat situ. Okay, yang ni skor, yang ni skor, yang ni skor. So kat situ akan wujudnya excitement lah kepada spectators. And then maximizing the dramatic moment. So maksimumkan detik-detik dramatik, providing commercial breaks dan juga menyediakan rehat komersial. So saya bagi contoh MMA lah. Okay. So perubahan dalam rule dalam sukan tu dibuat untuk lebih menarik, lagi tarik minat orang lah untuk tengok. Okay. Contohnya rule dia, score dia dan juga dramatic moment. So maksudnya dia buat satu gerakan yang tidak dihalang. Maksudnya macam mana? Kalau contoh MMA dalam amatur punya level, okay, bukan profesional, banyak gerakan-gerakan yang diharamkan ataupun foul yang tak boleh dibuat. Tapi bila di dalam professional level like UFC, okay, semua tu boleh buat. Dia limitkan foul dia. So benda tu akan jadi lagi menarik lah. Okay, orang tengok lagi sedap lah. Tengok action dia kan. Macam tu lah. And then diselangi dengan komersial lah. Menyediakan rehat komersial. Dalam rehat komersial tu banyak lah dia boleh buat untuk naikkan lagi sukan ni. Okay. Dan juga fun kepada sukan. Okay, selingan-selingan untuk iklan-iklan, penaja dan sebagainya. Okay. So structure dan goal dalam sukan tu berubah. Okay. Berubah untuk profit lah. Okay. Untuk menjadikan lebih baik. So number 2 is the orientations of athletes, coaches and sponsors. So orientasi kepada atlet, para coaches, para jurulatih dan juga penaja. Okay. So dia diorientasi tukar mindset diorang from low need of to entertain kepada high need to entertain. Okay, menghiburkan lah. Sebab apa? Untuk menghiburkan audience. Okay, siapa yang akan tengok? Spectators, penyokong yang akan menghasilkan income lah, untuk generate income. Lebih ramai audience, lebih ramai lah income, lebih banyak lah income yang diorang boleh dapat. Okay, so daripada aesthetic orientation to heroic orientations. So untuk aesthetic orientations, they emphasize on the beauty and the pleasure of movement and ability or mastery of technical skill. So dia lebih fokus kepada self-improvement lah. Okay, self-development, self-improvement of the athletes and willingness to explore the limits of their limitations and commitment to staying active and involved as a participant. So from this kind of athletes, kita ambil example athletes lah. Okay, athletes ke coaches ke, from these kinds of aesthetic orientation, they change it to heroic orientation, which is that emphasize on the danger and excitement of the movement. Okay, lebih banyak danger dan excitement. Okay, akan lebih menarik lah dilihat. And then style and mastery of dramatic expressions and willingness to go beyond limit, commitment to victory and success for the team
or the sponsors. Okay, that is the orientations of the athletes, coaches and sponsors. Apa yang you guys kena ingat, from low needs of entertain to high need to entertain. Okay, untuk kenapa dia buat macam ni adalah untuk entertain the mass audience, right? That is the main focus lah. So lastly is organizations. So in the organizations, they control shift toward owners, corporate sponsors, advertisers, media, marketing and publicity, and also the professional management staff and etc. Why they do like this? Why they control over this kind of people? Because of the athlete accept the decision of these people because their financial interests are at their priority state. Okay, so mereka mengawal pemilik, penaja korporat, pengiklanan, media, pemasaran, publicity dan sebagainya lah, perlu kaki tangan pengurusan profesional dan lain-lain, kerana atlet ni menerima je apa-apa keputusan daripada orang-orang di atas ni, kerana kepentingan financial mereka, kepentingan kewangan mereka ni adalah di bawah kekuasaan mereka ni lah. Okay, sebagai contoh lah, saya bagi contoh. Okay, tim Kelantan bola sepak kuat kan dulu. Okay, so siapa yang sponsor dia? Datuk Vida, right? Kuh Putih. So dia berkuasa, dia yang pakai tim Kelantan kena pakai baju pink, semua kena ikut siapa yang berkuasa lah. Okay, untuk commercializekan, untuk so atlet ni terima je apa-apa keputusan daripada Datuk Vida, nak buat apa, yang penting diorang dapat gaji diorang. Okay, macam tu lah. Itu adalah salah satu contoh situasi yang menunjukkan organisation ni, they control over the owners, sponsors, advertisers, media, marketing, publicity and professional management staff and etc. Because of this kind of things lah. Okay, so 4.3 sources of income for teams, owners, sponsors and promoters. So there are 4 things that become sources of income for the teams, owners, sponsors and promoters. Okay, yang menjadi sumber pendapatan kepada pemilik pasukan tadi, penaja dan juga promosi, promoters. Okay, sumber dia ada 4 kat sini. The first one is a gate receipt or ticket sale. Okay, penjualan tiket. And then the second one is the sale of media right, penjualan hak media, TV dan juga radio. Dan stadium revenues, pendapatan stadium. So in the stadium revenues, there are leases of club seats and luxury boxes, concessions, parking, leasing space to others, sales of naming right and site advertising, special event, concert and meeting. So banyak lah ni semua dalam contoh-contoh untuk pendapatan kepada stadium. Stadium ada yang buat event. Okay, dalam stadium kita ambil contoh paling dekat lah, stadium bukan stadium paling dekat. Okay, kita ambil contoh stadium Bukit Jalil. Dekat stadium Bukit Jalil bukan saja digunakan untuk sukan, ada buat untuk expo, ada buat untuk konsert. Okay, itu semua adalah sumber pendapatan kepada stadium. And lastly is the licensing fees and merchandise sale. Right? Okay, bayaran pelesenan dan juga penjualan barang dagangan lah, merchandise. Okay, so we're gonna go through one by one. So these are the examples of gate receipt or ticket sale. Okay, penjualan tiket Johor JDT, perlawanan bola sepak, biasalah mungkin rugby. Okay, dan sebagainya. Right, the second one is the sales of media right, TV or radio. Okay, so tengok ni, Olympic SEA Games Kuala Lumpur 2000, Olympic SEA Games pula dah, SEA Games Kuala Lumpur 2017, grand opening dibuat dalam Stadium Bukit Jalil. So ada Astro Arena, IGBS, macam-macam siaran TV dan radio. Okay, so ini adalah sumber income diorang lah. Kalau contoh untuk international TV, untuk negara lain ada siaran TV dan radio diorang sendiri. Okay, so ini adalah contoh di Malaysia lah. So the third one is the stadium revenues.
So pendapatan kepada stadium. So in the previous slide, they dah state banyak contoh yang boleh buat untuk mendapatkan ataupun menjana pendapatan kepada stadium. For example, like special event, concerts, meeting, banyaklah benda-benda lagi. Club seats, luxury boxes. Okay, ni tempat-tempat VIP lah. Okay, tempat duduk VIP. So tu adalah pendapatan lah kepada stadium. Hey, hurry up, the third quarter is about to start. Go ahead, I'll catch the rest on TV. I broke everything I needed to show off I was here. Bodoh. Ada komik pula kat sini. So last but not least, the merchandise sales. Okay, so kalau contohlah dekat Stadium Felda United kat sini pun, dia ada outlet dia sendiri yang akan jual produk-produk daripada tim Felda. Contohnya jersey Felda, bag Felda. Banyak lagi lah seluar yang ada chop, ada branding. Ni dia bagi contoh kat sini. JDT. Right? So JDT merchandise. Ada example like famous punya team lah, Chelsea. Tak semestinya barang sukan. Keychain, jam, semua dia boleh buat branding. Okay? Sebab dia dah popular. So ni adalah income juga kepada team tersebut lah. So next is 4.4, legal status. So for the legal status, it's divided into two, which is the amateur athlete and the professional athletes. Okay, kita akan tengok satu persatu. So yang pertama adalah atlet amatur. Okay, status undang-undang status undang-undang lah, legal status. Untuk atlet amatur apa undang-undang yang diorang terapkan ataupun diorang amalkan. So for the amateur athletes is from Latin words meaning love. So they participate because of enjoyment and satisfaction. So berasal daripada perkataan Latin bermaksud cinta, love, cinta, sarang. Sarange, tu saya cinta awak, sarang je lah. Okay. So participate because of enjoyment and satisfaction. So dia mengikut serta ataupun join untuk keseronokan dan kepuasan diri sendirilah. So taking part is more important than the result of the game. Okay. So dia taking part is more important than the result of the game. So dia mengambil bahagian tu lebih penting daripada hasil ataupun outcome ataupun result daripada permainan tu lah. Menang ke kalah ke tak kisah. Right? And then train and compete in their own time. So berlatih dan bersaing dalam masa mereka sendirilah. So tak ada time base yang diorang tetapkan. And then usually after work or weekend. So biasanya selepas bekerja. Diorang bersukan selepas bekerja, petang-petang dan juga pada hujung minggu. Waktu free lah. Okay. And then choose to play, not force, do not hope for external rewards. So kenapa mereka pilih untuk bermain ni? Untuk join sukan ataupun bermain sukan ni? So dia tidak dipaksa dan juga tak mengharapkan mendapat ganjaran apa-apa lah. Tak ada ganjaran luaran, duit ke apa ke. Just for fun. And then sport is separate from work. It is a leisure time activity. So sukan ni terpisah daripada pekerjaan lah, terasing lah. Sukan ni bukan part of their work. Okay. So dia adalah aktiviti masa lapang sahaja. Right. So that is a legal status for amateur athlete. So lastly is the professional athletes. Right. So a legal status for the professional athletes. Okay. Undang-undang kepada professional athlete lah. Status undang-undang professional athletes. So it started from the amateurisms and became more serious. So bermula daripada amatur dan menjadi lebih serius. Okay. Mula dari bawah lah maksudnya. Daripada mungkin wakil sekolah. And then bila ada potensi, wakil negeri, SUKMA, mungkin masuk ke SSBJ, Bukit Jalil, diterapkan dalam tim, junior team ataupun serantau. Okay. So bila ada lagi potensi, terap kepada first liner, second liner, third liner untuk national team dan seterusnya lah. Okay, bermula dari amatur. And then sport is their work. So sukan adalah kerjaya mereka.
Okay, train full time, winning is all important. So dia orang berlatih sepenuh masa dan menang tu adalah perkara yang penting, mustahak lah untuk diorang yang dipandang dan dititik beratkan. So paid to compete, dibayar untuk bertanding. Sign contract and must take part in competitions. So dia orang tanda tangan kontrak, okay, dengan sign contract dengan MSN ataupun national team ataupun mana-mana kelab, dan mesti mengambil bahagian dalam pertandingan. And lastly, the more successful they are, the more money they earn. So semakin mereka ni berjaya membina nama, membina career, semakin banyaklah wang yang mereka dapat. So that is a legal status for professional athletes. So Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba. Okay, sekarang kita pun dah habis, and that's the end of our topic for this topic, chapter 4. It's just pendek punya topik lah. Okay, so you guys pun sebenarnya boleh baca je, tapi tak apa, saya bacakan untuk awak, so awak boleh dengar sambil pejam mata, sambil tidur, and make sure dengar lah. Okay, so yeah, that's the end of this topic. Kita pun dah masuk 10 akhir Ramadan. Jangan lupa banyakkan bersedekah, banyakkan berzikir, banyakkan beribadat. Jangan ponteng puasa. Okay, dah besar. So kejarlah malam-malam 10 malam terakhir ni. Semoga kita semua ditemukan dengan malam Lailatul Qadar. Okay. Jadi ustaz baik malam ni. Alright, so thank you very much. Thank you for your time. And sorry sebab lambat sikit post video. Saya tak sihat sangat minggu ni. Tak apa. See you on the next class. See you again. Stay safe. Bye-bye.